Okay, assalamualaikum uh, dan salam sejahtera kepada semua pelajar eh seorang saja pelajar saya hari ini pelajar saya namanya Aina Okay, so kita nak tengok okay we want to look for the new chapter not new chapter but that is a combination from the acid base and salt ah uh, so dulu masa KBSN salt ni tajuk yang lain. Separate daripada tajuk acid and salt. Acid and base. Uh, so, sekarang dia combine-kan together. Okay. So, before that, okay, kita dah belajar minggu lepas for the introduction for the salt. What is a the salt and how to get the salt. Okay. So, what the definition of salt? Salt is an ionic compound. So, mean okay, that is a ionic compound. Salt can be produced from the neutralization between acid and alkali. Okay, from the acid and alkali, di samping daripada itu, dia juga boleh wujud. Okay, it will uh, form from the reaction between acid and reactive metal, acid and metal carbonate, and acid and aqueous ammonia. Okay, so this is a four reaction how to form a salt. Okay, bagaimana ini adalah tindak balas. Bagaimana uh, pembentukan garam tersebut. Okey, so, kalaulah cikgu cakap mengenai reaction between acid and alkali. So, you know that there are reaction between a acid and alkali. Okey, so, from here. Okey. From here So That is uh, Macam mana nak buat pem, uh, Dia punya persamaan Aina dah tahu dah macam mana So macam biasa Yang positif Dia akan pergi Yang negatif di sini Yang negatif di sini Dia akan pergi kepada Yang positif di sini Itu begitulah uh, Tapi Sesetengah bahan Dia tak macam itu Contoh macam ini kan uh, Contoh The reaction between acid and reactive metal So reactive metal So that's mean um, This is a reactive metal that is a positive cation when in a form salt so it will be combined with the negative from the acid so the salt here is zinc chloride and hydrogen here ha hydrogen here will be form a gas hydrogen gas so kita tengok yang ini yang ini pula ha tak semestinya tadi cikgu bila cikgu cakap dia tu nanti kamu buat HCO3 pula ha tak boleh lah sebab, this is the reaction between acid and metal carbonate. So, metal carbonate metals that is a positive from the metal carbonate it will combine with the negative from the acid to form a salt. And another product is a carbon dioxide. So here from here CO2 so CO2 and O lagi satu dia akan combine dengan H kat sini sebab itu terbentuknya adalah H2O apa-apa pun apa-apa okay, pun tidak balas di antara asid dengan metal karbonat karbonat ada perkataan karbonat sahaja mesti dia akan menghasilkan karbon dioksida so that mean how to that how do to, to test the so uh, the gas form that is a with the lime water. So nanti kita akan tengok one by one how to test a gas hydrogen gas, how to test carbon dioxide, okay? So yang ini pula acid dengan aqueous ammonia. Ah, ha, yang ini ammonia. So ammonia ini dia akan jadi bila combine saja dengan asid, dia akan combine semua. So H akan masuk combine kat sini, dia akan jadi NH4. So Cl pun dia akan combine. So sebab itu terjadilah ammonium salt. So, ammonium salt. So, dia macam yang cikgu cakap tadi, Hydrogen daripada asid will replace with the metal. Okay, kalau dia pakai metal ion lah. Kalau dia pakai ammonium, ammonium lah. Okay, bergantung kepada bahan produk. Okay, di sini cikgu nak ajar physical properties dia. So, salt. Mana-mana salt. Tengok salt kat dapur tu. Apa buat? Apa macam mana kamu tengok? Lagi-lagi kalau kamu tengok uh, garam yang kasar. Ha, kalau yang garam kasar, kalau kamu tengok dia punya flat surface Kemudian dia ada fixed angles. Kemudian dia ada special geometric. Kemudian dia ada different crystal have a shape. Have a different geometrical shape. And same crystal of different size still have the same geometrical shape. Okay, yang itu tak payah saya nak sentuh lah banyak lah. Ha, sebab ini kamu dah tahu lah. So, ini adalah pembentukan kegunaan. Ha. So, minggu lepas pun kita dah belajar. They have a various of the uh, uses of the top. Okey. So contohnya agriculture. Okey agriculture dalam baja, ammonium nitrate. Ah uh, okey ammonium nitrate. Okey yang mana untuk kill the pest and the grass. Okey kemudian medicine, okey selalunya dibuat okey dibuat the, untuk plaster of paris. Okey. Kalsium sulfate as a plaster of air to support the bottom bonds with the potassium. Sebabnya banyak. Bukan sekadar garam itu sebagai makan. Sebagai penambah perasa untuk food preparation. Tidak. Ha, tengok pelbagai jenis garam yang boleh. Sebab garam yang kat dapur tu. Ha, garam yang kat rumah kamu tu. That is a sodium chloride. So, nanti bagi tahu ke mak. Mak, this is a sodium chloride. Ha, ini Nanti bagi tahu ke mak kamu. Mak, yang ini sodium chloride. Ha, kalau contoh garam tu warna biru pula punya nama garam tersebut. Ah, ha, kamu pun dah belajar. Nanti kita akan tengok. Okay, preservation. So, sodium benzoate is one of the salt yang used dekat sauce. Okay, dekat oyster sauce. Okay, kemudian kita pun juga guna dekat uh, proses metal. Sebab itu, uh, sebab itu, kalaulah uh, makan makanan yang benda yang, apa namanya, uh, daging burger ke sausage ke, they have too lot of preservative. Ah uh, lah of preservative yang mana preservative itu is made from the salt. Nah sebab itu jangan makan banyak-banyak. Ah -banyak. ha, boleh makan tapi jangan makan banyak-banyak sebab dia adalah processed food lah. Okey. Kemudian kita nak tengok how to prepare a salt. Ah ha, so ini semua adalah prepare a salt kita akan belajar yang ini. Ha yang ini cikgu kata nak buat test hari ni. Okey so sambil-sambil tu kita lihat terlebih sebelum kita tengok ini kita tengok test. Aa, saya dah sediakan test untuk Aina hari ni. Okey, sedia Aina ya. Okay, so ini adalah test untuk Aina hari ni. Okay, so Aina boleh nampak tak? Saya ada 40 soalan untuk to determine. Okay, to determine uh, either the salt is uh, soluble or not. Okey, Aina. So, saya bagi masa Aina nak dalam berapa minit? Sepuluh minit cukup? Tak apalah. Kalau Aina dah siap, bawa Aina bagi tahu cikgu. Boleh, Aina? Ah, uh, Okey. Okey, so saya besarkan sikit bagi Aina nampak lagi besar. Okey, Aina tak perlu salin soalan. Kalau Aina salin soalan, tak apa. Tapi tak payahlah salin soalan. Uh, kamu hanya buatkan Uh, right pangkah, right pangkah supaya cepat sikitlah waktu. Okay, so Aina mau nampak tak Aina? Nampak. Nampak. So, Aina boleh buat sekarang. Okey. Satu salah. Apa denda nak buat? <laughs> tak ada apa-apa. Okey. So, uh, selamat menjawab Aina. Saya bagi masa lebih kurang 5 hingga 10 minit lah. Okey. Okey. So, kita tengok jawapannya betul. Okey. Yang pertama. Lit karbonat. Karbonat. Semua garam karbonat tidak soluble. So, salah lah. Okey dia tidak terlarut. NaCL larut. Kalsium sulfate tak larut. Pantai cahaya bulan. Aa, nitrate semua larut. Silver nitrate, potassium carbonate larut. Iron 3. Ah iron 3 larut. Okey kemudian ke-nombor 7 sodium sulfate larut sebab semua garam sodium, potassium dan ammonium adalah larut. Ammonium lagi larut. Copper sulfate larut kecuali pantai cahaya bulan, PCB Okey, plumbum kloride. Ah, plumbum kloride pah. Kloride semua garam kloride tidak ah, larut kecuali pah. Pah tu apa? Plumbum, silver and ah, mercury. Okey, so zinc karbonat tak. Semua garam karbonat tidak larut. 12 kalsium nitrat. ah, so larut lah. Semua garam nitrat tidak larut. Sodium, nampak je sodium, confirm dia dah larut. Okey, so Ag silver klorida tak larut sebab pah. Silver. Okey, plumbum sulfate tak sebab PCB, pantai cahaya bulan. Okey, nitrat semua garam nitrat larut, karbonat. Semua garam karbonat tidak larut kecuali nakam. Nakam, natrium, sodium, potassium and ammonium. Okey, so mercury chloride, apa? Ha, so tak larut. Sodium sulfate larut, semua garam sodium adalah larut. Sodium nitrat larutlah sebab sodium. Okey pergi kepada soalan nombor 21 magnesium karbonat semua garam karbonat tak larut okey kecuali nakam potassium klorat larut ammonium confirm dah larut copper Kup nitrate ah ha, copper nitrate semua garam nitrate adalah larut okey Stenum karbonat tak larut sebab semua garam karbonat tidak larut okey calcium chloride larut okey chloride ya Barium sulfate, pantai cahaya bulan ataupun PCB. So PCB barium ada so salah lah. Sebab dia tidak, bukan salah, tidak larut. Okay, nombor 28, nitrat. Semua garam potasium larut. Silver karbonat. ah ha, silver karbonat, semua garam karbonat tidak larut. Magnesium chloride. ah ha, magnesium chloride, semua garam magnesium chloride adalah larut. Okey, kecuali pantai, kecuali pah. Okey, zinc sulfate. Ha, larut, barium nitrat larut, iron 3 karbonat. Ah ha, semua karbonat tidak larut. Okey, pergi kepada ammonium chloride larut. Iron 3 nitrate larut, magnesium sulfate larut, barium karbonat tak larut. Semua garam karbonat tidak larut. Okey, zinc chloride larut, iron 2 sulfat larut, magnesium nitrat pun larut. Okey, daripada 40 soalan, adakah Aina mendapat 40 per 40? Tak. Mana tu? Oh, nak tak nak, Aina memang kena ingat. Okey, semula so, mulai sekarang, kamu punya, kamu buat satu benda yang boleh membuatkan kamu ingat. Okay. contoh macam cikgu kan hari tu cikgu cakap hari tu uh, macam cikgu cakap hari tu a uh, cikgu nak ingat ingat nak kam semua larut apa tu nak kam natrium ataupun potas uh, sodium potassium and ammonium na k and ammonium nh4 so na k and nh4 okey semua garam nitrat dah larut Apa-apa pun Semua garam tu dah larut Memang mula-mula Memang kita akan rasa macam susah Tapi lama-lama Bila Aina dah biasa dengan dia punya Apa namanya? Uh, formula InsyaAllah ingat, -ingat. ingat satu Apa nama keyword Bila Aina ingat keyword okay, Contoh macam cikgu ni kloride. Okay, Semua garam kloride ada larut Kecuali Pah Apa itu pah? Plumbum Ataupun lead Lead PB silver and mercury. Ha, ataupun Aina nak hafal ikut kepada English pun boleh. Tapi kalau saya tengok PAH. So, pah lah bagi saya. Ha, okay. Kemudian sulfat Okay. All the sulfat salt are soluble except PCB. Apa tu PCB? Pantai cahaya bulan. Plumbum, calcium and barium. Okay. For the carbonate all the carbon are insoluble except yang tadi soluble lah. Siapa? Sodium, potassium and ammonium. Ha, yang itu keyword dia Aina. Boleh Aina? Ini dia macam Boleh. apa dia? Jantung dalam garam. Ha. Ini kalau susah nak ingat, maksudnya kamu yang akan datang tu banyak lagi kamu kena ingat. Percaya cakap cikgu. Okay, so this is the part of the salt okay, that is a solubility in a water. Okay, so you we go to the next slide. Okay, how to prepare soluble salt? So we have two step. Okay, two steps there are we can divide with the two first that is a uh, sodium, potassium, and ammonium, and other salt. So, for the sodium, potassium, ammonium, just only the reaction between acid and alkali. So, you know that for the acid and alkali, we have learned at the acid and base. For the reaction acid and alkali, there are neutralization. Itu adalah proses. The reaction adalah proses penutrilan. Neutralization. Okay, for the other talk, for the example, the reaction between acid, metal oxide, acid, metal Acid and metal carbonate, that are, have another step for the soluble salt. Okay. So, ingat dalam kepala, ada dua cara sahaja bagaimana untuk membuat ataupun nak menyediakan, to prepare a soluble salt. Dia ada dua cara je. Okay, untuk soluble ni, ini baru kita belajar soluble. Sebenarnya, kalau kita perhatikan uh, how to prepare the soluble salt, actually, sebenarnya Aina, yang mula-mula tu je yang berbeza Tapi yang bahagian bawah tu semua sama okay. Kenapa cikgu cakap macam itu? Okay, cuba ingat-ingat Yang pertama kita kalau untuk uh, Ammonium, sodium and potassium Just only titration method ha, Titration method tu maksudnya macam mana Kita hanya buat proses per new okay, Yang pertama titration okay. Yang kedua nanti kamu akan Yang ini cikgu tak berapa ni lah So nanti cikgu akan tunjukkan ke Aina Sekejap ya gambar yang dalam buku teks Uh, so actually uh, kalau nak tengok gambar lagi kita nampak. Okey, jom kita tengok gambar kejap. Okey, yang ini. Okey. Kita yang macam cikgu cakap tadi, okey kalau Aina tengoklah cikgu punya slide, ah uh, cikgu punya uh, kita punya buku teks. Kalau Aina tengok buku teks muka surat 180. Ah uh, yang tadi cikgu cakap. Kalau garam amonium Sodium, potasium, dia hanya menggunakan neutralization sahaja. Ha, maksudnya yang ini proses titration. Ha, this is the nut, uh, titration yang ni. Ha, ini titration, okay. Potasium uh, yang inilah. Ha, so, this is we call titration method. Yang mana kita hanya buat proses penuturilan. Tindak balas dia namanya tindak balas penuturilan. Neutralization reaction. That is between acid and alkali only. Oh. But another, okay, for the others than uh, ammonium, sodium and potassium, we just only add the excess of metal oxide, solid metal ke, metal carbonate to the salt. Just only add. Ha, tapi add kena secara berlebihan. Kenapa kena berlebihan? Supaya semua garam tersebut ditukarkan, disesarkan. Apa dalam bahasa Melayu, Inggeris? It will be completely displaced. The metal will be completely displaced. Ah, kita nak memastikan semua logam itu disesarkan secara lengkap. Ah, completely displaced. Okay. So for the insoluble salt, we just only double decomposition reaction. Okay. Where the soluble salt react with the soluble salt to got the insoluble salt. Ha, macam mana? Jom kita tengok. Dalam buku teks dia ada gambar. Okay. So, yang ini to prepare the soluble salt between via the neutralization. Okay. Neutralization, Aina dah belajar. Okay. Aina dah belajar yang mana kita akan letakkan acid di dalam buret and the potassium hydroxide as your alkalis Okay. And add the potassium hydroxide, we add the phenolphthalein. So, phenolphthalein ni kita tengok dia berwarna pink, ha, so pink nanti okay, pink di dalam alkali betul lah, pink di dalam alkali phenolphthalein, dalam alkali dia berwarna pink so bila kita add on acid so acid ni kita masukkan bila cikgu kata start sahaja dia change to the colorless dia akan menjadi neutral, iaitu end point dia dah sampai endpoint tu apa maksudnya endpoint adalah apabila semua a uh, semua alkali sudah dinetralkan uh, oleh asid okey kemudian tapi jangan secara berlebihan a uh, yang ini tak boleh secara berlebihan a uh, hati-hati bila dah ubah sahaja warna tersebut stopkan stopwatch ambil dia punya berapa bacaan isipadu dia okey bila dapat saja isipadu so that is your volume Okey, volume berapa banyak isi padu yang awak perlukan untuk menetralkan base tersebut, alkali tersebut. Okey. So, this is the potassium chloride. So, dah, dah dapat larutan yang ini. Aina, heat up. Heat up until what? Heat up until saturated. How you can know that is a saturated uh, solution? Ha, saturated tu bila kamu punya apa namanya? Ha, glass rod yang kamu kacau tadi tu dia ada kristal. Ha, dia akan bentuk kristal dekat kamu punya glass rod So stop. Okey, dia kacau kaca dia akan jadi beku. Ha, dia akan apa namanya keras. So bila dia keras itu, okey, kamu ambil, kamu nak jadi kamu rinsekan dia. Ha, ini adalah proses rinse ataupun bilas jadi okay, kita buka sekadar kita bilas air kain. ah garam pun kita bilas so kita bilas guna apa mesti guna distilled water okey bilas pastikan kamu punya setup of apparatus kena betul ya kalau melukis. okey kemudian labelling is important okey and uh, functional diagram also okey kalaulah ini adalah air kamu kena buat dia dash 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 jangan biarkan kosong ingat tu that is a one of the functional diagram Okey kemudian jangan ambil dah dapat situ kamu keringkan garam tersebut yang mana cikgu yang atas ke yang mau yang atas dah ah ha, sebab kita nak sort kan so yang atas tadi kita drykan between two litmus ah uh, no two ah uh, filter paper ah ha, yang ini okey clamp dan burette yang ini ah ha, dry the salt crystal by pressing them between two pieces of filter paper. Ah, ha, yang inilah cikgu cakap tadi, yang saturated. Kalau ada ha, kristal terbentuk dekat glass rod, maksudnya saturated lah tersebut. Okey. Itu baru satu, Aina. Ah, ha, so, Aina, cikgu cadangkan satu je, Aina. Untuk mengingat step. Macam mana, Aina? Agak-agak Aina nak ingat step untuk preparation. Ada tak cikgu Aina cakap? Macam mana nak prepare, nak, nak ingat? Tak, cik cik Sarah haji. Oya, tola. Ke aina macam ni, cikgu bagi tip. Aina nak senang aina lukis. Cikgu yang ini nak tulis ke cikgu tak payah. Kamu bercerita. Ambil satu latihan ataupun aina ada bu aina ada nota selalu aina lukis tulis nota dekat mana? Aina suka nota lipat-lipat? Di mana aina suka buat nota? Dalam buku? So, mana buku yang aina selalu baca bila nak exam? Ha, Aina ambil buku tersebut. Aina lukis tulis ni, lukis. Kita pelajar sains student kena rajin. Lukis. Sambil lukis, kau cerita. Boleh Aina? Sambil lukis, Aina cerita. Boleh Aina? Boleh tak? Boleh. Ha, so, mula daripada sekarang Aina. Lukis cerita. Apa yang kau buat gambar yang pertama? Apa yang kau buat gambar kedua? Ha, so, untuk permulaan ni Aina, tengok dia punya jalan kerja dekat dalam prosedur dekat dalam buku teks. Cuba tengok dan cuba cerita balik. Nanti suruh macam ni Aina. Macam ni cikgu bagi idea tau. Ha, Aina buat macam ni kan. Lepas tu Aina tunjuk kat Mama. Lepas tu Mama, cuba Mama dengar apa yang Aina nak cerita. Ha, Aina cerita step by step. Insya Allah Aina boleh buat. Sebabnya, kenapa cikgu kata apa? Sebab Aina start daripada ini je yang berbeza. Step nombor satu, step yang nombor dua ini je berbeza. Gambar nombor satu, nombor dua je berbeza. Untuk soluble uh, salt. Step daripada gambar tiga, gambar empat, lima, enam semua sama. Cair, saya cakap cikgu. Kalau Aina tak, tak cakap, kita tengok gambar yang kedua. Okay. Ini adalah preparation selain daripada ammonium, sodium and potassium. Ha, nampak tak tadi kita apa kita buat daripada? Letakkan secara excess. Ha, tapi kena hati-hati dekat sini. For you ni, Aina, saya nak ingatkan Aina, untuk acid, larutan apa-apa pun Aina, Aina kena sebut how the volume, how many volume, how many the concentration. You must say about that. Contoh neutralization. Step untuk procedure, bahagian C, soalan esei. Tolong cakap buatkan unit ataupun apa kita panggil ya volume ataupun concentration yang biasa the common concentration you use okay yang biasa kamu gunakan okay kalau ini saya tengok dua molar ni terlalu tinggi lah ha, bagi saya terlalu tinggi dua molar terlalu tinggi kalau kita guna 0.5 molar pun dah cukup dah sebenarnya okay into a beaker heat the acid using the medium heat and add copper oxide gradually into the acid using a spatula stir the mixture continue adding until there is no longer dissolve. Yang ini cikgu kata, secara excess. kenapa nak secara excess? Sebab kita nak memastikan semua logam tersebut disesarkan. All the all the metal are displaced completely. Okay, so filter and then you filter. sebab dia kita nak dah pastikan yang garam tersebut semua, dia dah soluble. So kita nak pastikan tak ada dah lagi yang tak soluble tu wujud. So, benda yang kita selalu kita tu nanti kita akan filter. Tapi jangan lupa ya yang step yang ini ya. Hitkan acid tadi. Filterkan dia. Jangan ambil yang atas. Kita nak ambil yang bawah. This is our soap. Nampak tak Aina? Step nombor tiga, step nombor empat, step nombor lima, step nombor enam sama. Betul tak Aina? Betul tak? Betul. Haa, tu aku tak nak ingat. Senang? Aina cuma ingat step nombor satu dan step nombor dua for the soluble form. Tapi bezanya tak ada beza sangat pun Aina. Yang tadi kita titration. Yang ini just we add on the metal with the metal carbonate ke metal oxide ke metal metal ke reactive metal ke dekat dalam acid secara excess. Kemudian kita filter. Kemudian kita set, uh, heat until saturated. And then we rinse. And then we try. Step dia one by one that is the same. Sama je. Tapi, berbeza dalam ini. Okay, untuk insoluble salt. Okay. Untuk insoluble salt, yang purification. Purification ni maksudnya kita nak buat dia pure. Dia jadi logam. Apa namanya? kristal uh, yang tulen. Ah uh, kristal yang tulen. So kalau nak dapatkan kristal yang tulen sebenarnya kita yang tadi yang dry kristal tadi kita sekali lagi kita panaskan, kita filter. Itu namanya kita buatkan dia jadi purification. Okay. We repeat the step. Uh, kita ulang dia. So, this is the preparation of insoluble salt. So, tadi cikgu cakap untuk prepare the insoluble salt, you must add on the... Okey, tengok ni ya. Eh? Mana nota dia? Yang lain. Tak apa. Yang inilah. Okey. How to determine the soluble salt? Insoluble salt. So, soluble salt must add on with the soluble salt to get the insoluble salt and plus soluble salt. Okay, kita nak ini insoluble. So pastikan cat ion from the soluble it ion from the soluble salt untuk jadikan insoluble salt. Contoh. Okay. Contohnya kita nak prepare barium sulfate. Aina, barium sulfate soluble or insoluble? all sulfate salt are soluble except except barium insoluble. Yeah. So barium is insoluble. So nak dapatkan dia kata dia bagi satu masalah dekat Aina. Okay, dia tak bagi pun nama apa ini. Dia tak bagi pun. Macam mana Aina nak tentukan apakah garam tersebut? So, cikgu bagi hint dekat sini. Okay. So, nak kita prepare insoluble salt. Yeah, so, you know. Okay, Aina. How to determine, how to prepare the barium sulfate solution? Ah, uh, no. How to pre uh, how to prepare the barium sulfate salt? ah uh, that is a, in a precipitate. ah uh, so, macam mana? So, Aina kena tengok. Oh, barium sulfate we know that is a uh, insoluble so they are from barium ion so this is a uh, buat satu ni ha ya, macam mana cikgu nak tulis okay, cikgu pakai inilah barium sulfate buat macam ni so kita nak barium sulfate kan okey kita letak sini ba kita letak kat sini sulfate Cikgu, kenapa cikgu buat macam itu? Sebab cikgu nak gunakan, sebab cikgu punya bahan mestilah adalah ada barium dan sulfate. Kemudian, cikgu cakap yang ini mesti soluble. Yang ini mesti soluble. Soluble bila kita pecahkan dia akan jadi ion. Dia mesti akan jadi ion. Kecuali precipitate. Precipitate dia tidak akan jadi ion. Okay, dia ada ion tapi ion dia tidak movable. Okay. Kemudian, kamu carilah apa-apa yang ada barium asalkan dia soluble. Contoh, Aina. Cikgu nak letak barium nitrat. Boleh tak Aina? Yang dekat sini, cikgu nak letakkan potasium sulfat, Boleh tak Aina? Aina agak-agak boleh tak? Cikgu nak ubah. Cikgu tak nak guna contoh yang kat bawah. Cikgu nak guna contoh yang kat atas tu. Boleh tak? Boleh kot. Eh, no, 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 no. Ada quote-quote. Barium nitrat, Soluble or not? Soluble. Soluble. Potassium sulfate? Soluble. Ya. So, dua-dua tu adalah soluble. So, maksudnya bolehlah. Ha, so, apa-apa pun. Ini, ini dia bagi contoh sahaja. Ha, so, Aina nak gunakan contoh ni ammonium sulfate pun boleh. Apa-apa ha, yang larut sulfat, Apa-apa garam yang nitrat ni larut? Ha, beri, ah, bukan nitrat, barium yang larut. Ah, ha, contohnya, kalau cikgu, contoh cikgu tukar macam cik, ni, Aina. Cikgu nak, ok, cikgu test Aina satu, satu soalan ya. Ok, cikgu nak pakai barium karbonat. Boleh tak? barium dan monat. Mm, tak. tak boleh sebab? Sebab, sebab dia insoluble. Tak Good. Tak boleh. Ha. Boleh tak dapat tangkap apa yang cikgu cakap ni? Boleh. Ha. Ingat tu Aina. Apa-apa. Yang ini contoh cikgu. Adakah statik dia nak barium chloride cikgu? Tak. Apa-apa yang soluble ni dia bagi contoh sahaja. Apa-apa yang soluble. Kamu nyatakanlah apa-apa yang soluble. Sebab itu cikgu kata apa? Soluble dengan insoluble yang kamu ingat yang cikgu buat quiz tadi, that is a heart for the salt. Dia adalah nadi untuk jan, jantung untuk bab garam. Ingat nak, Aina. Bila automatic saya cikgu kamu tanya tentang soluble dan insoluble, so you must know that. Okay. Itu adalah satu. So, ini adalah how to prepare the insoluble salt. So, untuk prepare insoluble salt, nama tindak balas dia adalah double decomposition reaction. Tindak balas ganda dua dalam bahasa Melayu dia. Double decomposition reaction. So, how? So, kita masukkanlah dua garam yang insol uh, yang soluble. Kemudian, dia akan dapat precipitate. And then, yang ini tak ada proses heat. Ha, yang macam tadi, untuk soluble, kita ada heat until it's saturated. But for this insoluble kita tak ada heat. Ah kita terus sahaja filterkan dia. Kemudian yang bahan yang filter yang dekat atas ni nanti kita rinsekan dia and then kita dry with the two two filter paper. Okay. So step yang ini kena ingat. Okay. Kadang-kadang pelajar yang ini dia akan dapat banyak tahu. Ah ha, yang ini contoh yang ini. Yang ini. Ah, ha, inilah sebenarnya. Ini SPM 2020 keluar nah. SPM 2020 dia suruh kamu lukiskan graf ketinggian mendakan. Ah, ha, so apa yang dia buat? Okey, yang ini dia kata Nama proses adalah continuous variation. Yang mana dia akan letakkan solution B. Solution B ni adalah satu gar, apa namanya garam yang larut lah ke dalam solution A. Kita tahu untuk precipitate, garam larut, soluble plus with the soluble salt. Soluble plus soluble, where we got the insoluble salt. So, bila dua garam ini dimasuk, tapi dia membezakan isi padu untuk solution tu berbeza. Solution ini, volume-nya kita malarkan dia, kita fixkan dia. Okay, volume untuk solution F ni kita fixkan dia kita tetapkan dia tetapi kita ubah-ubah adalah isi padu larutan A so uh, our manipulated variable is volume of solution A for the fixed variable is volume of solution B and for the responding vari uh, variable is the height of the precipitate ketinggian ketinggian mendakan. Okey, so nanti kita kamu kena buatlah dalam eksperimen yang mana yang ini nampak cantik tau. Potasi iodat dia warna kuning. Ha, sebab tu dia warna kuning kat ah, sini. Ha, kita dapat warna kuning. Oops. Eh, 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 kenapa? Okay, sebab tu dia nanti kita akan dapat warna kuning. Okay. So, kita tengok yang ini. Okey, Okay. Cikgu nak ajar macam mana nak buat construct Yang, yang inilah nanti. So, volume motor nitrate kita akan fix fixkan. But for the potassium iodide, kita akan uh, ubah-ubah. Okey, kemudian ketinggian nanti kita akan dapat graf macam ini. Mana graf? Tak ada. Okey, graf dia dia akan dapat macam ini Aina. Sepatutnya lah. Okey, graf nanti bila kamu buat eksperimen ni dia akan jadi macam ini. Dia akan fix kat sini. Dia akan malah constant. Kenapa? Sebab yang ini aa, tindak balas ni sudah completely react. Dia sudah bertindak balas dengan sempurna. Aa, dia dah bertindak balas dengan sempurna. Okay. So, nanti kamu akan buatlah eksperimen ini. Okay. So, cikgu nak ajar macam mana buat construct the ionic equation tadi. Mana tadi? Ionic equation. Okay. So, ini dia punya contoh lah. So, barium kloride. So, kita kata dia soluble, so kita pecahkan dia jadi ion. Sodium sulfate dia adalah soluble. So, kita pecahkan dia jadi ion. Barium sulfate is not. That is a insoluble. So, kita kekalkan dia sebab dia adalah dalam keadaan solid. Precipitate. Biarkan dia. Okay. Kemudian, sodium chloride, we know that is a soluble. Okay. So, soluble plus soluble. We got the insoluble and soluble. So, Aina tengok ni Aina. Sebelah kanan dengan kiri. Reactant and the products. Which one is the same? So, mana-mana yang sama, Aina nak buang. Pangkah. Sodium sama. Sodium sama. Kloride sama. Kloride sama. So, yang tinggal dia apa? Dia tinggal barium plus sulfate. Dia akan jadi barium sulfate. So, this is ionic equation. Anak murid saya, Aina, selalu sangat salah bahagian apa? Nak bezakan. Benda form ni. Ah, nak bezakan chemical equation and ionic equation. Hati-hati. Chemical equation is a chemical equation yang ada reactant, ada produk dia tak ada ion apa-apa. Ha, -apa. ah, ionic equation is based on the ion. Ha, ah, dia adalah terdiri daripada consists of the ion. Dia terdiri daripada ion. So, dia daripada ion cat ion and ion to form a product. Ha, begitulah ion dia Aina, begitulah. Okey, pelajar Tingkatan 5 pun akan salah macam itu. Okey, saya nak test Aina satu. Ha, okey, Aina, cuba Aina buatkan saya satu latihan yang ini. A. Write the ionic equation for the reaction silver nitrate and magnesium chloride. Dia saya nak ionic equation. Ha, cuba Aina buat soalan nombor 1A. Cikgu bagi masa 2 minit cukup. Okey, Aina buat ya. Kan? Okey, reaction between silver nitrate and magnesium. So, maksudnya Aina punya jawapan adalah Ag plus plus Cl minus akan jadi AgCl. Uh, Okey, so cikgu tinggalkan Aina dengan soalan B. B boleh buat sendiri ke? B dengan C, Aina nak buat sekarang ke? Okay, boleh juga. Wah, cuba. cuba Aina buat B dengan C. Cikgu nak tengok. Sebab tomat ni dia, dia special edition sikit. Ha, okay, cuba, cuba, cuba. Okay, cikgu semak jawapan Aina nanti. Okay, cuba Aina buat O3 to minus produce CuCO3. Good. Ha, betul? So, dah faham lah Aina ya? Macam mana nak buat ionic equation? Tapi ingat, ini ionic equation bukan chemical equation tau. Yang confused tau. <laughs> Tahu tak Aina, hari ni cikgu bepel dekat anak murid cikgu tentang dua ni je. Sebab dia orang masih lagi tak tahu nak bezakan ionic equation and chemical equation. So, Aina dapat tangkap. Alhamdulillah. So, Aina jangan careless lagi tau Aina. Okay. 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 So, kita tengok kepada soalan B. Kita dah siap. Okay, sorry. So, B tadi kita dah siap. Aina dah berjaya buat iaitu K Pb2 plus tambah CrO4 2 minus dengan PbCrO4. Oh, bagus Aina. Okey, kemudian nombor C pun Aina dah dapat. Cu2 plus tambah co 3 2 minus akan jadi CuCO3. Alhamdulillah. Okey, Aina. So, nanti Aina yang ini memang akan ada. Sikgu nak bagi satu soalan. Okey, Aina try buat nanti. Uh, soalan SPM tau. Boleh Aina? Boleh Aina. Boleh? Eh? Boleh, nah, boleh. Cikgu nak Aina try tapi Aina kena pakai apa namanya? Ah uh, graph paper. Ah okay, cikgu simpan. Okey. Okey. So, ini tak ada masalah. Aina kata, insya-Allah Aina boleh buat yang ini. So, yang ini tak ada masalah. Okey. So, yang ini agak-agak boleh buat tak? Test yourself 6.9. Okay, jom kita cuba buat. Kita test lagi sekali diri Aina untuk hari ini punya. Okey, jom kita tengok unjuk uji kendiri 6.9. Okey, dalam masa 5 minit. Okey, 5 minit. Cuba Aina, tanam 5 minit. Kita buat test sekarang lah. Ha, cuba Aina tengok. Classify the following into soluble and insoluble. Okey, which one is soluble? Sodium nitrate? Soluble. Soluble. Yang soluble kita budakkan. PbNO3? lead nitrate Soluble Good Dia kena cepat tau Kalau lambat dia satu lambat Dia kena belanja cikgu ke FC Ammonium sulfate Soluble <laughs> Barium sulfate Insoluble Magnesium sulfate Soluble Good Lead iodide Insoluble Insoluble Tak ada dalam list kan So solid insoluble Calcium carbonate lah. Insoluble. Jangan tiba jawapan lah. Jangan tiba nota tau. Ha uh. <laughs> Mak ada pakai pasang CCTV kan? <laughs> Potasium karbonat? Soluble. Good. Barium karomat? Kalau pelik-pelik tu insoluble lah Inna. Okay. okay. Sodium <laughs> chloride? Soluble. Silver chloride? Insoluble. Zinc chloride? Soluble. <laughs> Agak-agak kan? Boleh tak agak, agak kalau cikgu test lagi sekali nanti, agak-agak boleh dapat cepat tak jawab? Okay. InsyaAllah. Ya, yeah, Hmm, InsyaAllah. <laughs> okay, number two. Sajan suitable aqueous solution for the preparation of calcium sulfate and write the ionic equation. Ah, cuba Aina buatkan. Bagi saya satu contoh. Macam mana nak buat calcium? Okay. Calcium sulfate soluble or insoluble? insoluble insoluble So, to prepare calcium sulfate can you suggest to me what the here what the here hmm cuba anda cadangkan kepada saya apa aina nak pakai untuk prepare calcium sulfate Tak boleh tengok nota, tak boleh tengok nota. Apa jawapan Aina? Ah. Uh, ah. Ha? Tak, ha, tak ha. dapat lagi CA. Apa-apa hmm. yang soluble? Ah ha, CA apa? Apa CA yang semua soluble? C Apa garam yang semua soluble? Nitrate. Good. CA nitrate. Dengan yang ada perkataan sulfate Apa yang ada perkataan sulfate yang soluble? Koper Koper Aina nak guna copper. Boleh? Copper sulfate. Kalau susah sangat nak fikir kain Aina letak je sodium sulfate ke potassium sulfate ke kan senang. Ya tak? Hmm. Ah, ha. Tapi yang kat sini dia kata suggest name ke? So kalau dia suruh nama kan Aina tulis, tulis dia punya nama penuh tau. Ah ha, contoh yang ini ha, tulislah calcium nitrate. Nah, ha. And copper sulfur sulfuric ha. so apa byproduct yang last kali ni Aina kalau Aina letakkan yang Aina punya tu akan dapat cu no 3 betul so tolong seimbangkan dah seimbang ke ya yeah, dah seimbang betul dah seimbang kan eh ada ada dah cuba Aina buatkan ionic equation pula CaS plus, plus SO4 to minus produce CaSO4. SO4 to minus to produce Ca. Ca. Okay, so jadi CaSO4. Good. Boleh? Okay, Aina. So, kami Aina. Boleh dah buat tu. Okay, nombor tiga. Using a diagram, show how zinc nitrate crystal can be prepared in your diagram. So, kalau yang ini agak-agak, okay, dia nak prepare ni. Ha, so, agak-agak apa bahan yang Aina nak gunakan? Tindak balas yang mana satu? So, Aina kena kena pasti dulu. Zinc nitrate ni soluble ke insoluble? Soluble. So, untuk soluble uh, zinc nitrate ni, apa tindak balas yang Aina nak gunakan? Zinc ni logam kan? Zinc ni logam. Ha, metal. so metal. Metal reaktif ke tak reaktif ke? Reaktif. Reaktif. So boleh letak zinc tindak balaskan dengan H, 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 Oi, ini nikah lah sayang. H, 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 O 3 So The by H, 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 Haze Haze? Haze tu Nasib baik, betul Kalau tak cikgu ketuk kepala tadi So, seimbangkan ni So, letakkan Dua di dekat, dekat depan ni Cuba ayah cerita dengan cikgu hmm, Macam mana nak buat dia Untuk zinc nitrate ni cerita, -cerita lah, sikit-sikit okay, Berdasarkan cikgu bagi hina Cikgu bagi gambar Okey, sekarang ni cikgu bagi gambar untuk prepare the soluble salt. Ah, macam mana Ina nak buat? Firstly. Firstly. Um, pour. Tukar je ayat Ina Ina. Pour. 20 cm cube of 2.0 mol dm Cube H and O3 into a beaker hmm? heat the okay. acid using medium heat. Okay. Kita nak apa? Then add, add zinc. Zinc nitrate. Apa zinc nitrate. Okay, powder. Okey, kemudian into the acid, acid, acid using a spatula. Ah. Stir the mixture with a glass rod. Okey, kemudian sampai dah bawah ini. Aina kena ingat ni. Betul tak? Hmm. Ha, so ingat tulis lukis lain lah. Aina. Mana Aina boleh lukis, Aina lukis cuba buat ingat tu sambil, apa namanya kita panggil ya? Sambil mengingat sambil melukis. Ah, ha, Sambil mengingat Sambil muluki InsyaAllah Aina boleh buat Percaya cakap cikgu Okay So Aina dah siap yang ini Aina dah bijak dah Okay Sebenarnya Aina Saya nak masuk satu Yang mana tak ada dalam Kamu punya buku nota latihan ni Yang itu mengira Mengenai pengiraan Okay So cikgu nak tunjuk yang ini Dekat Aina okay. Okey. Okey. Ini ingat tak Aina belajar apa tadi? Yang ini. Betul Aina? Aina belajar ini kan? Ini adalah semua kesimpulan yang cikgu boleh buat dekat Aina. Aina nak snap gambar boleh? Aina nak snap gambar ke? Aina nak snap gambar boleh ataupun Aina nak salin pun nanti pun boleh. Ha, boleh ya Aina ya? So dah, dah snap. <laughs> Cepat dia. Okey, cikgu ceritakan macam mana nak cerita benda ni. Ini kisah lah suatu kisah di mana mengenai garam. Okey, salt. So, there are soluble salt. So that is the answer is yes. If yes, so adakah dia sodium, potassium or ammonium? So kalau dia kata yes, Tindak balas dia adalah neutralization reaction. So the procedure a uh, use a titration method uh, a neutralization reaction use titration method evaporate cool to be a uh, cool to allow the crystallization to occur. Satu lagi ni ketinggalan ni Aina. Filter, wash and dry the crystal yang bawah sekali ni. Macam mana cikgu nak tutup ni? Uh, Hi. Ah, baru aku dah nampak. Filter yang ini Aina, kau kena ambil gambar yang ini. Kalau tak kau tak nampak yang bawah ni. Filter wash and dry the crystal. Ha. Okay, kalau salt tersebut adalah bukan sodium potassium, so tindak balas dia antara kalau asid dengan metal, asid dengan metal oxide, metal and carbonate. So, set solid metal, kemudian filter, evaporate, cool to allow crystal. Yang ini kesimpulan lah yang cikgu boleh buat untuk hari ni lah. Okay, so that is a soluble. If no, so you use the double decomposition reaction. There ataupun nama lain dia ni, nama lain dia adalah tindak balas pemendakan. Ah, Ataupun precipitation reaction. Ah, So, both of this is a... Uh, uh, betul lah kalau kamu jawab Okay, so for student, choose a soluble salt containing the anion and cation for the insoluble salt. Mix, filter, wash, dry and precipitate. Ah, ha, tapi ayat dia yang tadi, yang lengkap seperti buku teks tadi. Okay, so Aina. Kemudian cikgu nak ajar, ah, ha, yang ini continuous variation tadilah. Ah, ha, yang ini tak apa. So, yang ini untuk calculation. Ah, ha, okay. Yang ini untuk calculation Sebenarnya Aina dalam buku teks dia tak ada Yang ini dia tak cakap ah, ha, Dia tak cakap tapi kita hanya prepare je lah. Ha, sebab benda ni pun tak salah pun kalau kita nak belajar sebab suatu ilmu kan. Ah, ha, yang ini adalah berkenaan calculation how to calculate how to solve the problem for the reaction in a salt. Okay, contoh macam ni. Okay, contohnya macam ini. 10 cm3 of 0.25 molar lead to nitrate solution react completely with the 5 cm3 of 1 molar dm3 potassium iodide solution. A yellow precipitate of lead to ionite is formed constant. Ah, ha, yang ini constant ada ionic. Ha, so, constant macam tadi kita buat tadilah. Ah ha, so yang ini tak ada masalah lah. Ah ha, tapi saya nak tunjukkan dengan Aina dekat sini. Okay, kalau Aina tengok soalan yang tadi, okay, soalan yang tadi, dia punya molarity dengan volume untuk lead to nitrate adalah tak sama macam ini. Bila kira kita kirakan dia punya number of mol, okay, kamu akan dapat number of mol yang berbeza. Ha, nampak? Ha, so, maksudnya kamu nak ambil number mol yang mana? Ha, mesti kamu akan ambil number mol yang paling kecil ini. Macam mana? So, kamu kirakan. So, dia punya persamaan dia. Haa, macam ni. Ini nak kirakan bagaimana nak kirakan dia punya simplest ratio antara plumbum ion dengan ion ion. Dia kira yang ini macam ini. Uh, dia nak kira nisbah yang depan ni je Aina sebenarnya. Ha, tak ada masalah pun. So Aina tak payah nak ambil. Take serious lah benda ni. Yang cikgu nak tunjuk sebenarnya yang ini sebenarnya solving problem. Okay. Yang ini Aina, kita nak kirakan. Ha, tengok contoh soalan ni. Okay, tengok ya. Ammonium phosphate is a used as a fertilizer. Ha, nampak? 29.8 gram of this salt is prepared by neutralizing phosphoric acid with ammonia gas. Calculate the volume of ammonia gas react at room temperature. Okay. So, kalaulah dapat soalan untuk calculation untuk salt yang ini. Seperti ini. Pertama sekali kita kena cari apa-apa pun. Kita kena cari yang pertama adalah bilangan mol. Ah, ha, Dapatkan bilangan mol. Okay, Aina. Saya nak tanya Aina. Macam mana dapatkan bilangan mol daripada soalan ni, Aina? Apa maklumat yang Aina dapat? Mass. Mass. So daripada mass macam mana nak dapatkan mol? Mass over molar mass. Good. Mass over molar mass. Aina jangan terkejut. Nanti mana tahu akan datang untuk KSSM, relative atomic mass ni tidak dibagi. Ha, kalau tak dibagi macam mana Aina? Dia bagi periodic table saja. Daripada periodic table macam mana Aina nak dapatkan relative atomic mass yang ini? Hmm. Macam mana? kalau project table tu kan macam mana dia nak dapatkan relative atomic mass kamu ambil nombor yang paling besar. ingat tu ha kalau dah tak bagi kalau dia bagi alhamdulillah kalau sekiranya dia tak bagi ha so kamu kena pandai macam mana nak membaca jadual berkala okey kemudian dah dapatkan nombor of mole kita buatkan dia step ni dua je aina yang pertama step dia adalah step kirakan nombor of mol. Okay. dah dapat kirakan nombor of mol, kamu buat dia <coughs> punya equation. So daripada equation ni, kita dapat bahawa 3 mol amonia ni dia akan menghasilkan 1 mol ammonium sulfate. Soalan dia tadi dia nak kirakan bilangan uh, volume untuk ammonium sulfate kan? Ha, so macam biasa buatkan nisbah dulu antara amonia dengan ammonium sulfate. So amonia dekat sini 3 mol. Kalau dekat ammonium sulfate ini 1 mol. So 3 mol nisbah 1 mol. Ah ha, okey, yang ini mol. Yang ini untuk amonia. Cikgu nak buat ayat macam ini panjang-panjang ke tak perlu. Ah ha, tak perlu. Kamu buat yang macam cikgu Cikgu Siana, cikgu Siana. Ya yeah, sayang Yang ratio ni dia sama macam yang kita buat empirical formula tu Betul Bukan okay. empirical formula yang dalam bab tiga yang tentang uh, pengiraan tu ingat tak? Ah, uh, dia sama je macam itu. Uh -huh. Ah, ah, ah. Ha, sama. Ah, okay. okay. So, ammonium dengan ammonium phosphate. Uh, so, kamu buat ratio macam biasa yang kamu belajar bab 4, bab 3 hari tu tu. Okay, yang ini 3 mol, yang ini 1 mol. So, daripada equation yang kamu kira tadi, kamu kira uh, kalau 0.2 mol untuk ammonium sulfate. So, berapakah ammonia yang dapat? So, kalau kat sini 0.2, so ini berapa? So, 0.2 kali dengan 3 bahagikan dengan 1. So, kamu akan dapat kat sini 0.6 mol. So, dah dapat mol, dia nak apa? dia nak volume. So daripada mol kirakan nak volume, kalikan dengan molar volume. So dapatlah jawapan. Sebenarnya kan step ni Aina, daripada start kita belajar bab acid eh, yang untuk calculation tu sampai yang calculation yang ini sama je step dia. Apa sahaja yang pertama? Step yang pertama adalah kira mol. Step yang kedua? Ratio. Step yang ketiga? Apa yang soalan itu nak? Ha, so, kira kan ikut kepada step tu. Insya Allah kamu tidak akan sesat. Okey. Saya nak Aina cuba jawab soalan ni. Okay. saya bagi masa 5 minit. Okay. Silver salt such as silver iodide are used in photography. A sample of the insoluble uh, silver iodide is prepared by mixing 50 cm cube of 1 molar silver nitrate. And 50 cm3 of 1 molar Potassium iodide solution Calculate the mass of silver iodide okay. Yang pertama sekali Cuba kamu buatkan chemical equation dia uh, Cuba buatkan chemical equation dia Okay Dah seimbang kan? Okay Kirakan number of mole dulu. Kemudian dapat tak answer 11.75 ni? Okay, eh, kejap. kejap. Eh, kejap. Yang mana? Kenapa kejap? Betul ke kamu punya equation tu, Aina? Belum. Seimbang. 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 Mm -hmm. So, single result. Okay, kita buat sama-sama lah, Aina. Okay, sambil tu Aina kirakan mole dulu. Ah, seimbangkan dulu. Kita try. Siapa yang cepat dapat? part dulu. Okay, mol untuk AgNO3. So, kamu akan dapat 50 kali 1 bahagi dengan kan? 1000. So, dapat 0.0123 mole. So, ratio dia adalah from equation. Satu, uh, yang ini ratio AgNO3 AgI ini 1 mol, so ini pun akan dapat 1 mol. Kalau dekat sini 0.05 mol, so ini pun akan dapat 0.05 mol. So, dia nak mass untuk AGI. AGI. So, 0.05 mol kalikan dengan silver. Silver 108127. 108 tambah 127. Okey. So, adakah kamu akan dapat jawapan? So, 108 tambah 127. Kali 0.05. So, dapat 11.75 gram. Okey, sama tak jawapan kita, Aina? Eh, sama. Sama. Eh mana tadi aku kata nak buat seimbang kan? Mana tu seimbang? Bayar seimbang pun lain lah. Okay. Ter tersilap. Oh, itulah. Okay, so hati-hati. So, cikgu kata ada tiga step. Yang step pertama mana, Aina? Carikan mol. Kedua, ratio. Ketiga adalah mass. Okay. Tahan Aina. So, Aina dah berjaya buat soalan ini. Alhamdulillah. So, nanti untuk minggu depan, Aina tough sikit Aina tau. Ah, saya nak cerita ni tahu sikit. Ah, sebab kita nak masuk kepada kualitatif. Ah, untuk kualitatif ni banyak benda yang kena ingat. Okay, contohnya benda yang kena ingat adalah yang pertama warna. Ah, kita ada pelbagai warna garam. So, kena ingat warna garam. Okay, so saya nak tanya Aina. Aina dah belajar sampai mana? Sini ke? Haa. -ha. Betul. Ah, sampai ah uh, hit ke ah uh, uh, sampai nanti hit hit ah uh, so yang ini semua kena ingat lah huh? yang ini gambar-gambar semua kena ingat ah uh, so nanti kita akan cuba kita akan jumpa untuk minggu depan insya allah so mulai sekarang Aina nak kena ingat warna garam pula <laughs> Minggu ni kita ingat preparation dengan soluble dan insoluble. Sekarang kita nak ingat warna-warna yang ini pula. ah ha, sebab daripada warna-warna ini semua Aina, Aina kena ingat apa tadi cikgu kata? Ha, soluble and insoluble. Okay, so Aina kena ingat apa lagi? Banyak sangat kena ingat dalam ini. Okay, kenapa apa banyak sangat? Okay, so itu sahaja untuk kelas kita hari ini. Terima kasih banyak Aina sebab hadir kelas saya hari ini. Okey, so apa-apa pun, make sure saja saya nak bagi satu soalan. Okey, saya nak bagi satu soalan. Aina, saya snap dululah gambar ya. Nanti saya bagi dekat Aina dekat dekat WhatsApp ya, boleh? Boleh. Okey, okay, yang mengenai lukis graf tu. Aina lukis graf dan jawab soalan tu. Nanti saya akan okay. tanda. Okey. So jumpa lagi okay. Aina. Okey. Okay, bye. Okey, terima kasih. Sama-sama. Assalamualaikum. Bye. Salam.